So memang seperti itu ya. Mai dah kau. Kau. Mari. Mai kau dah. Wah, dah ni okey lah. Eh, dah kau. Cek. Kamera awak sini. Mana tengok kamera kau ke sini? Ha? Basah dah. Buat dia dekat table dia. Kamera lalu dah. Ha? Ini saya pakai. Hah? Benar. Untuk video ikut takkan? Tidak ikut dong. Cukup. Ikut. On. On saja. Hah? Apa nanti kau kan? Ikut takkan kau. Akhirnya. Dapatkan pemandangan alam di kan Rimba Raya ini. Dan ini adalah air terjun 3 tingkat Kecamatan Maluku, Kabupaten Agam. Dan ini merupakan pilihan yang terbaik bagi Anda yang bertujuan untuk melakukan perjalanan ke hutan. Namun saya menyarankan untuk memilih rumah ini sebagai tempat rekreasi dengan melepas penat di akhir pekan. Woi, man.
Wah. Sampai padahal.